pancing. Tu lagi lutut apa tu. Oh my god, oh my god. Okay, baik dah kaki dah elok sikit. Dulu kita duduk tengah ha kan. Bismillahirrahmanirrahim. Tak nak try. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Selamat datang ke Ari Channel. Hari ni hari Ramadan tapi pergi mancing. Oi, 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 tapi kita mancing juga. Puasa-puasa juga. Eh, mungkin kau mau tengok video ni pun time kau dah raya lah. Sama aku hari ni adalah angler on dan angler Afiq. Okay, port hari ni dekat Lombong RTC Gopeng. Eh, kalau kau mau nampak RTC Gopeng sini lah port dia. Port ni tak ada lah aku nak solid apa lock solid eh. Semua dah tahu dah ni. Okay. Okay, jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Dah ada boiling nak kau macam salut. Eh, pinggang kau apa? Bismillah. Mana? Oh, depan tu pula. Apa dengan rumput ni? Janganlah kena rumput. Mana banyak orang? Banyak orang tu tengah air. Dapat rumput ni. Ya, ya. Water. Water lah. Aku belakang lah. Elok kita belah kan. Kau-kau boiling belah sana. Betul ya bok. On, elok kita belah kan. Kau-kau boiling belah sana. Lepas ni piskon Allah. Sorry on, sorry on. Aku eh. Gas tu eh. Kelah fi apa? Doh, kamu kalau tak kerja, satgi kalau naik panas ni dia dah kurang. Kurang boiling ah. Kejolan belah sana. Dia ada ni kejo je. Mana dia boiling banyak, dia boiling kan kejo. Boleh lalu situ. Tak tak, ikut tepi tu. Oh, daripada tepi baling ke tengah ho. Kena pakai berat sikitlah. Tak kena pakai yang tu tadi. Yang tadi tu. Oh, lama. Boleh ah. Bukan nabi tu je nak apa. Okay. Ha. Jangan main lah. Itu hang baling ke? Keempat. Apa si kulipat. Fuh, betul-betul dia pujuk depan tu. Geng-geng dia bukan dengan tu. Main haruan malam-malam. Gila. Tak tahu. Nak jumpa banyak kali kata. Ayah cerita. Ah, slide. Ni apa ni? Ni apa? Ha? Apa kau macam telepio? Telepio? An! Telepio! Potong badan dia.
Ya, ya, tak apa, tak, tak buat, tak buat, tak buat, tak buat. Memang tak buat, bang. Yes, yeah, strike. Strike kawan ku eh. Tengok main. Woo. Oh, okey. Yes. Strike pertama. Boleh, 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 boleh. Alhamdulillah, Toman. Bucat, bucat, bucat. Tada. Abang tak kupah, brother. Ya Allah, rasa dah cium seorang-seorang kat sini. Dan kau rasa kenapa dia? Tu tengok dia macam makan. Oh, makan ke dalam. Oh, bahaya betul. Selat ni kena mesti